Saya lakukan ini adalah semata-mata saya mahu uh, integriti uh, profesionalisme semua pihak uh, termasuk uh, polis, uh, SPRM dapat ditegakkan. Dan isu adalah isu yang berperfal tinggi uh, melibatkan kerugian emas uh, 8 bilion ringgit Malaysia yang telah berlangsung hampir satu dekad. Satu dekad dan saya sangat hairan bagaimana uh, mereka yang terlibat ini uh, tidak diambil apa-apa tindakan dan telah masuk di bawah tiga orang uh, Perdana menteri 2 ton yang tidak mampu untuk mengheret uh, mereka ini ke muka pengadilan dan sekarang adalah cabaran kepada Datuk Seri Najib sebagai PM yang saya mendesak beliau kalau betul bercakap tentang integriti kalau beliau benar bercakap tentang agenda transformasi kerajaan, inilah masanya untuk pada, pada fikiran saya bahawa mereka yang terlibat dalam kudikan mas ini diheret ke muka pengadilan uh, saya telah dihubungi semalam oleh uh, Ketua Pengarah eh uh, SPRM Dato Abu Kassim untuk uh, memperjelaskan uh, kepada uh, saya tentang apa yang telah saya dedahkan pada isteri yang lalu iaitu tentang tentang uh, report ini ya. Report ini yang telah saya uh, dedahkan dan saya beri semua dokumen ini kepada uh, media dan eh uh, akibat daripada pendedahan ini Uh, saya rasa telah uh, membuka satu ruang baru uh, untuk mana-mana pihak yang terlibat khususnya SPRM untuk mengambil tindakan yang yang selanjutnya. Uh, pertemuan pada hari ini sekadar uh, memperjelaskan uh, kepada saya uh, mengapa uh, SPRM tidak uh, mengambil kes ini, ya, tidak mengambil kes ini dan Datuk uh, Terhaji Mustafa Ali yang merupakan pengarah siasatan SPRM memperjelaskan kepada saya tadi dan peguam saya bahawa ia tidak menyiasat kes yang dilaporkan itu kerana dengan alasan ianya telah disiasat oleh JSK JSJK Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman ya, Itu jawapan yang diberikan kepada saya e, Namun begitu Saya serahkan kepada SPRM Untuk menjawab e, Tentang isu yang saya bawa ini Mungkin e, besok SPRM sendiri akan mengadakan sidang media Bagi pihak mereka Tapi hari ini saya ingin menyatakan e, Kepada pihak media bahawa e, Apapun penjelasan Yang diberikan sebentar tadi e, Saya tidak akan uh, terus berdiam diri uh, saya merasakan uh, perlu suatu tindakan yang lebih uh, drastik yang lebih agresif di terhadap isu ini dan saya yakin dan percaya bahawa isu ini mesti dibongkar isu ini mesti terus dijalankan siasatan yang serius uh, mengambil pengalaman daripada isu PKFZ kami berjuang dalam Parlimen dan di luar Parlimen lebih kurang empat tahun. Akhirnya, tahap hari ini kita dapat satu, suatu keadaan di mana telah ada big fish yang telah dibawa ke mahkamah. Saya akan terus beriltizam untuk membawa kes ini sebagai prioriti saya. Kerana setelah saya meneliti semua dokumen yang ada di hadapan saya ini. Uh, saya telah menyatakan tadi dalam pertemuan bahawa tugas saya uh, yang yang pertama sebagai ahli parlimen, yang kedua adalah saya dilantik oleh uh, Sri Paduka Baginda Yang Yang Berhormat Agung sebagai ahli jabatan khas khas SPRM. Jawatan ini bagi saya bukan seremoni, bukan hanya sekadar untuk saya dipanggil, berbesyarat dan dibayar elang. Saya punya tanggungjawab saya kepada negara, saya punya tanggungjawab saya kepada rakyat, dan saya punya tanggungjawab untuk bercakap atas kapasiti ini. Dan saya tidak akan berhenti untuk membawa isu ini. Ini janji saya kepada rakyat dan dalam perbahasan bajet akan datang, segalanya akan saya dedahkan dan ini akan menjadi main topik untuk saya bercakap dalam perkara ini. Dan saya juga mengatakan kepada pihak SPRM tadi bahawa saya berjuang dalam mesyuarat atau usaha khas SPRM dalam report yang kita serahkan kepada PM iaitu sampai tahap sampai tahap kita berjaya mengesyorkan satu pengesyoran iaitu mesti ada suatu suatu usaha meminda perlembagaan negara supaya SPRM supaya, boleh diberikan hak untuk mendakwa the right to prosecute sampai tahap itu kita berjuang untuk integriti untuk wibawa mengembalikan wibawa SPRM yang sebelum ini uh, alasan mereka ya hujah mereka adalah mereka menyiasat pegawai-pegawai pegawai mereka bekerja siang malam bekerja keras menyiapkan kertas siasatan tapi bila kertas siasatan sampai kepada AG itu terpulang kepada AG sama ada nak mendakwa ataupun tidak mendakwa sampai tahap itu saya dan rakan-rakan berjuang oleh itu saya mengatakan di sini bahawa uh, konflik yang berlaku di sini bagi saya adalah tetap yang melibatkan uh, polis dan AG yang tidak membawa kes ini untuk pendawaan Datuk Ramli Yusof yang pernah mengetuai J... SJK. SJK telah membuat satu full recommendation dan menulis surat dan mengadakan pertemuan sendiri dengan Tun Mahathir yang waktu itu Tun Abdullah Badawi yang waktu itu menjadi Perdana Menteri tetapi tidak juga ada suatu siasatan jadi sebagai pihak uh, MAS, emas Saya merasakan betapa hampanya mereka Bila aduan yang dibuat kepada Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman itu Tidak diambil tindakan Datuk Ramli Yusof sendiri Pergi berjumpa dengan Perdana Menteri Untuk dengan recommendation Dengan section-section yang yang boleh diambil tindakan Juga tidak diperdulikan Dan bila atas kekecewaan ke ke itu Mas sekali lagi membuat report kepada SPRM daripada ya, SPRM yang lagi-lagi signifikan technicalnya uh, diberitahu tadi uh, bahawa uh, anak guaman uh, Mas yang menyebut anak guaman syarikat yang Lee Hishamuddin merasakan Mas rasa cemas kerana ada beberapa dokumen itu yang diserahkan kepada balik kepada kepada JS JK jadi saya merasakan isu ini telah menjadi begitu complicated telah menjadi begitu complicated dan keterlibatannya juga adalah di peringkat high profile. Di peringkat AG, di peringkat uh, SPRM dan juga di, di peringkat uh, polis yang diwakili oleh JSKJ. Oleh itu saya menyatakan di sini uh, bahawa saya saya akan melihat perkara ini dalam beberapa masa terdekat lagi dan sekiranya ianya tidak boleh lagi diselesaikan di peringkat SPRM, ianya tidak boleh lagi diselesaikan di peringkat polis. AG uh, tidak mungkin tidak terus membuat pendawaan saya akan mengesyorkan supaya sampai masanya satu royal commission ditubuhkan untuk menyiasat kes ini. Bila pihak-pihak tertentu ini uh, yang dianggap oleh Mas uh, berkepentingan antara satu sama lain antara polisnya dengan eh, dengan AG-nya kalaulah ketua pengarah jabatan JSJK sendiri yang telah brief perkara ini pada PM waktu itu pun tidak diambil tindakan Maka hanya Royal Commission saja yang boleh menghuraikan perkara ini Dan saya cukup kesal Dua ton Dua ton Melindungi Seolah-olah melindungi Siapa sebenarnya penjerayah emas ini Sekarang Datuk Seri Najib Adakah dia juga memberikan pelindungan Adakah dia hanya berdiam diri terhadap Kerugian emas 8 bilion ini adakah sekali lagi rakyat Malaysia akan dapat mendengar sebab mana PKFZ 13 bilion emas 8 bilion Samdabi rugi 2 bilion berapa banyak lagi duit rakyat yang akan terus uh, dihabiskan uh, habiskan berlaku keturisan naik harga minyak 5 uh, sen uh, yang nilainya cuma 4 bilion itu pun ditarik daripada rakyat begitu serius kerajaan berfikir macam mana kononnya nak nak apa nak uh, struktur semula subsidi tapi kes-kes yang kerugian 8 bilion ini mereka mendiamkan diri. Tun Mahdi mendiamkan diri. Tun Abdullah mendiamkan diri. Dan sekarang adakah Datuk Seri Najib juga akan mendiamkan diri. Jadi saya harap bahawa perkara ini akan dapat diambil tindakan sepenuhnya dan kita menunggu dalam masa terdekat ini dan kita akan uh, saya tidak akan teragak-agak untuk menulis uh, satu surat kepada Yang Dipertuan Agong dan kepada PM untuk satu Royal Commission ditubuhkan untuk menyiasat kes kerugian emas sebanyak 8 bilion ini.